Juma, tanya Mera. Mera ada apa? Cinta di lama cinta Rara. Asik. Asik. Yeay. Oh, kau sabar jap. Sabar jap. Mati kau. Meninggal. What the hell is going on? Why tak boleh nak lompat atas tu nak? Oh, kena. Eh, lebih siot. Geram aku. Alamak, sekejap lagi aku kena karma ni kat depan. Kau ingat je. Sekejap lagi aku pula yang kena tumbuk ni. Kalau aku dah jatuh, kau sabar jap. Aku dah kata dah. Bismillah. Siapa tak mati tu, kesian dia susun kat bawah. Mana? Oh, si Deksha tu lah weh. Kesiannya Deksha. Deksha, tak ada bom ke nak dekat bawah tu nak? Alah, kenapa tak boleh tu? Pandang depan cinta. Tak nak, aku nak tengok. Aku tak nak. Malas. Aku nak tengok. Yang kena sedih hilang Aisyah. Hilang saya apa ni? Sedih hilang. Saya apa ni? Tak faham. Aisyah tak faham. Salah yang belum. Oh, faham. Jangan gila. Janganlah. Aku tak nak kawan korang. Takut bengok. Tengok. Dia punya trauma kan. Sampai takut nak lompat lagi mati. Oh, macam tu. Faham? Ambil lah. Luli apa aku? Mari depan. Mari. Aduh. Eh, ada telur. Eh, nasib baik tak salah orang tu. Dia tahu mama dan baba akan kalah ke main dia. Tu apa pasal? Allah, macam mana tu? Macam mana tu, Dok? Alah, dah ada orang menang eh. Alah, tak boleh pun. Kesian, Deksha. Deksha, nanti Deksha repeat, okay, map ni. Deksha main, okay, kesiannya. Tapi macam mana boleh jatuh tak mati tu? Eh, tak boleh pun. Batang mancis eh. Haa lah. Aku ingat telur tadi. Sorry lah. Dok, sumpah dok. Aku tengok atas je dok. Aku tak tahu pula batang mancis. Kenapa dia tak mati? Kesian dok dia. Macam mana dia boleh tak mati, Noah?
Tak ada checkpoint, sobat.